Kuota rasmi Jemaah Haji Malaysia tahun ini kekal 30,200 orang. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata jumlah subsidi yang diperuntukkan oleh tabung haji meningkat kepada RM400 juta. Ringgit. Ini berbanding RM300 juta ringgit tahun lalu. Dan hari ini berjumlah anggarannya RM400 juta kerana kenaikan bagi setiap seorang jemaah haji. Dulunya kos haji RM19,550. Tahun ini meningkat kepada RM22,450. Tetapi bagi jemaah haji Malaysia, hanya untuk kali pertama hanya perlu membayar RM9,980, yang mana subsidi yang ditanggung oleh tabung haji sebagaimana arahan kerajaan adalah RM12,470.